Jadi pada malam ini saya dan juga lembaga pengarah lembaga Felda telah mengadakan satu mesyuarat khas dan kita telah membuat keputusan untuk menubuhkan sebuah jawatankuasa siasatan lembaga Felda dan dianggotai oleh lembaga ahli-ahli lembaga Felda mengenai dengan projek KLBC bagi sebagai susulan kepada persetujuan Yang Berhormat Perdana Menteri agar kita diwujudkan sebuah jawatankuasa domestic inquiry dan jawatankuasa siasatan lembaga ini akan dibantu oleh sebuah firma undang-undang kerana tugas jawatankuasa siasatan ini ialah untuk membuat semakan perundangan berasaskan kepada laporan audit forensik yang telah siap. Tempoh kepada jawatankuasa siasatan lembaga ini melakukan kerja dan tanggungjawabnya ialah selama 3 bulan dan akan melapor balik kepada lembaga Felda dan rekodan daripada laporan atau siasatan daripada jawatankuasa ini barulah tindakan diambil jika dalam semakan perundangan itu dapati perlunya diambil tindakan undang-undang kepada lembaga atau lembaga Felda dan juga lembaga MIC. Laporan forensik audit itu boleh cerita berapa nama yang disebutkan dalam laporan? Nama beberapa nama lah, ya, tapi disebutkan nanti, tapi tak minta nama-nama kan? Ya, ada tak boleh lah.